lepas daripada hak jantan tu bercerai dengan hak betina, pas hak betina boleh menikah selalu ke tak? Inilah nak wayak kata tu iman ni kena mengaji molek benar. Yang dia jawab tak tukar lu. Pakai mata saat ni walzam lila adri iza matus alu angkashfi matahki kufihi tajhal. Nah, ayat tanya kata bila hak bila dua-dua tu menikah cerai dah, hak tina ni boleh menikah selalu ke dah? Hak ni kena tengok lah, kena tengok dulu. Masa dia duduk laki bini tu, dia das tubuh ke dah dua tu? Nah, kalau dia tak ada das tubuh weh. Tak ada das tubuh, lepas pada menikah ni, tak mungkin setubuh. Mana? Lepas dia menikah, fah, esok ke, hak jatuh lagi masuk Malaysia. Hak tina duduk rumah. Nah, pergi duduk Malaysia dalam sebulan, kira yang surat cerai kelih. Tak ada des tubuh dua tu. Ha, tina tu boleh menikah lalu, ya tak ada edah. Nah, atau kita kata gini. Ha, gitu saja dia dulu. Ha, jadi nak menikah tak boleh. Tapi kalau lah hak jatuh tu, ya des tubuh dah. Lepas pada menikah ya des tubuh dah. Ah, maka pada ketika tu tak boleh menikah selalu kecuali kena pakai edah. Edahnya nyak nah, tiga kali suci kalau perempuan tu perempuan-perempuan yang mempunyai haid. Ataupun tiga bulan kalau perempuan tu sudah berputus asa daripada haid. Nak menikah selalu tak boleh. So lagi hak dok pelik so lagi. So laginya ia jatuh tu bila dia menikah dua tu ia duduk sejulung. Sejulung hak dia duduk tu ia panggil mungkin berlaku persetubuhan dah dalam tu. Pah jatuh sana ni perak nyegi. Nyegi perak tak tahu pah mana. Nah, duk mai bo cukup 4 bulan betina buat surat menikah hak majlis tu mai mengadu taklik. Ha, dia mai mengadu taklik. Majlis tanya kata tok laki murai lama mana dah tak ada mari padu duk ngamu. Dia jawab atas 5 tahun dah. 5 tahun dah tak ada klik-klik dia kata. Ha, ha, majlis pun buatlah penjatuh taklik mengikut pelaturan dia tu dah. Hak tu kena jaga. Hari majlis waktu tubik surat nikah, hari majlis waktu tubik surat cerai tu, hari tu mula kira iddah. Kena kira iddah juga tu. Apa dia tak ada mau hidup 5 tahun dah tu? Ha, tak apa dia tak ada mau hidup 5 tahun dah pun, mung kena pakai iddah. Kalau kita dah pakai lagu tu, kena pakai iddah juga. Ha, tu dia. Bapa kena pakai iddah juganya. Ha, ni nak oyak lebih panjang sikit dah. Masa tak ada cukup dah nampak tu. Jadi dia ulama dia duk selisih dua pendapat. Duk selisih dua pendapat tentang disuruhkan perempuan beredah tu kerana apa? Khilaf dua pendapat. Pendapat pertama dia kata disyarakkan suruh perempuan beredah ni libara'atir rahim supaya nak wicerak kata perempuan ni sunyi kandung dia, sunyi sunyi peranakan dia tu daripada mengandung, arti takut capur benih. Ha, lalu itulah syarak suruh beredar. Nah, bila dia mari suci tiga kali suci ni mana dia ni lepas dah daripada ihtimam mengandung. Ha, sebab itulah lepas hedahnya dengan tiga kali suci. Faham tak tu? Maka atas pendapat pertama ni, kalulah kita kata hak jatuh tu ia tak ada duduk dengan betina tu 5 tahun lah. Yakin cerak kata betina ni tak ada langsung dah benih hak jatuh dalam peranakan dia. Nah, ia panggil di situ sudah hasil sunyi rahim daripada mengandung. Disyarakkan baik edah ni kerana nak menyucikan rahim daripada mengandung.
Lepas bila kita cerak kata dia telah sunyi rahim daripada mengandung, mana lepas hedah dah. Nampak tak? Itu atas pendapat pertama. Atas pendapat yang kedua, ia kata disyarakkan edah ni litta'abud. Gapa dia ta'abud? Ai ghairi ma'kulil makna. Tak tahu tujuan gapa, cuma syarak suruh beredah, mesti beredah. Nampak tak? Hati panggil litta'abud. Maka hak majlis fakarnya hak yang kedua ni. Hak majlis fakar hak yang kedua, kita tak pakar hak pertama. Kita pakar hak yang kedua. Artinya walaupun tok laki dia tu tak ada duduk lama mana sekalipun, kita pakai edah juga. Lepas pada hari majlis waktu ubik surat berjatuh, hari tu mula kira edah. Walaupun tok laki dia tak ada duduk 2-3 tahun dah sekalipun. Kerana apa? Kerana kita berdasar kepada pendapat disyarakkan edah ni litta'abudi. Ambil situ. Baik tu. Ingat deh. Jadi hak ni ia tanya kata boleh nikah selalu ke tak? Hak ni tafsir lagu sat nilah. Kalau tok laki dia tu telah setubuh dah, dia ni nak menikah selalu tak boleh. Hanya kena nanti 3 kali suci dulu. Kalau perempuan tu masih dok mari, kalau perempuan tu tak dok mari dah putus asa daripada haidah, maka ia kena nanti 3 bulan. Nah. Lepas tu 3 kali suci tu, sini pun kadang-kadang kita tak tahu juga tu 3 kali suci tu kira mana. Ia mari tok laki cerah dah. Tok laki cerah dalam suci. Ia duk esok ia mari cemas. Suci tu kira dah tu. Mari cemas sekali. Duk cemas-cemas tu, kita putus cemas suci. Nah, putus suci pula masuk cemas. Mari bulan ni hak yang ketiga tu. Mari bulan ni hak yang ketiga tu panggil hak yang ketiga kali dah tu. Nampak tak? Lepas tu orang tanya kata 3 kali suci tu kira di mana? Kira daripada putus darah hak yang ketiga tu ke? Kira dimula masuk di darah hak yang ketiga. Buat tu jawab. Susah juga nak jawab tu dia. Buat tu jawab. Kira di mana? Kira daripada putuh hei yang ketiga. Nah, tapi dalam kitab fiqh ia katanya lepas edah tu bita'ni fil haidatis salisah. Habis edah tu dengan masuk pada hei yang ketiga. Walau tak putuh lagi pun tak apa dah. Itu dia. Tapi orang tak menikah lah, nak menikah nak buat apa boleh. Dah gitu ke? Orang tak menikah lah tengah-tengah duk mari cemah tu. Kalau pergi suruh Tok Imam menikah apa? Tok Imam tak boleh duk menikah duk mari cemah ni. Lama mu nyewak belak-wak-wak. Nyewak gelap mata kat dah. Tu tak boleh tu. Duk setubuh bini ketika dia mari hei, ini setengah daripada dosa besar. Ya. Yeah. Tapi masa dia akak, ya akak sepada emo lah dia. Ulama usul fiqah wa kaedah. Wa kullu ma law ablaw sarraha bihi kana batila kana idmaruhu makruha. Tiak-tiak bareh. Yen kalau kita wak secara totok soreh dengan dia, batal. Tak pakai benda tu. Kana idmaruhu makruhan. Kalau kita sembunyi benda tu dalam duk kira luar aje. Nah. Dalam akak tak ada apa, terima supaya demo, akak supaya demo, terima supaya demo. Nah. Hak tu ya kata makruh, gib janji dulu tu makruh. Boleh buat. Hak tosenya tolak 3 jatuh so, tolak 3 jatuh 3 tapi tak ada kena buta. Dalam tafsir sawi kata siapa-siapa dia fatwa lagu tu, fa'alaihi la'natullahi fid dunya wal akhirah.
orang tu kena laknat oleh Allah Ta'ala atas dunia dan juga di akhirat esok. Ha, jadi main lagu tu. Nah.